Okey geng, kita bertemu lagi hari ni. Part 2. Cara mencuci rebung pula. Kalau kita dekat kampung, cari sendiri, cuci sendiri. Inilah cara dia. Okey, saya tunjukkan ya. Pertama sekali, kita potong daripada atas ni. Tengok atas ni. Pasti sampai ke bawah dia. Macam tu. Lepas tu, tangan ni kita letak dengan pasir. Supaya dia tak melekat dia punya miang dia tu. Ni. Okey. Lepas tu, kita kupas je. Satu persatu. Pada bawah sampai ke atas. Macam ni. Macam ni lah cara kita dekat kampung ni. Makan sendiri, cek sayur sendiri. Masak sendiri. Lagi satu, kita kalau dekat kampung kita lagi suka makan ni rebung yang fresh macam ni lah, daripada rebung dekat kedai tu kan, dia ada bau hancing sikit, tak tahu kenapa. Kalau kita orang kampung kita suka macam ni lah, dia tak hancing. Nanti dah lepas ni kita akan rebus dia. Dah rebus tu kita akan masak lah. Macam lah. So macam ni je lah. So mana yang keras-keras ni, yang keras-keras macam ni kan, ni keras-keras ni, kita buang lah. Mana yang lembut je kita ambil untuk jadikan sayur untuk petang ni. Okay, ni hasil dia. Buang sini, buang sini. Mana yang keras ni buang, yang ujung ni tak boleh makan ni. Buang juga. Okay geng, stay tune.